Hai, saya adalah Cindy Fana. Saya adalah pengasas brand Cindy's RTW. Saya telah memula menjual tudung secara online dan pada tahun Jun 2015 kami telah membuka sebuah butik di Seksyen 7 Shah Alam. Ketika kami membuka butik, ramai pelanggan kami yang bertanyakan kenapa kami tak menjual baju yang boleh dimatchingkan dengan tudung yang sedia ada sekarang. Dan dengan idea tersebut, saya telah mereka satu brand terbaru iaitu Cindy's RTW di mana kami mengekalkan konsep baju one suit, baju dan seluar yang boleh dimatchingkan bersama. Di setiap koleksi kami, kami sangat mementingkan dua ciri utama ini iaitu nursing friendly dan juga wuduk friendly di mana ibu-ibu yang menyusu juga boleh menggayakan koleksi kami. Selain itu, ia juga sesuai digayakan oleh wanita yang berkejaya yang sangat mementingkan penampilan yang menarik, yang kemas dan juga yang up to date dengan fashion terkini. Koleksi terbaru kami di Instagram, Facebook, Cindy's RTW dan juga website kami www.cindyfana.com ataupun boleh datang terus ke butik kami di Seksyen 7 Shah Alam.